Sekarang ni, kalau tak penting, tak tahulah. Aku dah tengah kerja. Kau fikir kau punya kerja je? Ni, aku susah payah lari daripada Chef Rosie, kau tahu tak? Tapi kalau tak penting, takkan dia suruh kita datang sini, betul tak? Weh. Ha. Aku rasa aku dah boleh selesaikan misteri bilik 444 yang kau nanya berpuaka tu. Hai. Kau datang sini just nak bagi tahu tu je. Sebenarnya tingkat 4 tu tak berpuaka pun. Datu? Kau orang ingat tak security apa nama tu Khairul yang kita jumpa tu? Ah, dia hantu kan? Aku dah agak dah. Weh, bukanlah. Sebenarnya dia tu aku rasa terlibat dengan satu sindiket. Alah, kau ni macam-macamlah, sindiketlah apalah. Betul. Dia tu sebenarnya menyamar jadi security kat hotel kita. Okey. So sekarang ni macam mana kau tahu yang si apa? Si Khairul eh? Ah, si Khairul ni menyamar jadi security. Okey, cerita ni macam ni. Corak tak malam ni? Yes, Arfa? Yes. Of course. Okay. You? You? I nak bincang. Buka pintu. Sampai bila aku nak jadi security guard ni? Rimaslah. Aku rasa semua orang dah tahu yang tingkat 4 ni berpuaka. Tak apa. Lepas ni kau tak payah menyamar lagi. Kenapa? Iyalah. Dengan hilayan mak tiap-tiap malam, ditambah pula dengan lakonan mak. Boleh menang anugerah skrin, okey? Satu hotel, semua tetamu, pekerja-pekerja hotel percaya hotel ni memang berpuaka. Yang penting, mulai hari ini kita boleh mulakan projek. Jap. Yang aku tak faham sekarang ni, apa motif dia orang buat macam tu? Ah, lepas tu nak buat cerita pasal konon-konon hotel kita ni berpuaka. Kenapa? Ha. Lah, manalah aku tahu. Kau orang tahu, tak kan? Kalau nak tahu, jom kita selesaikan kes ni. Over pula lah aku tengok kau ni. Sebelum ni bukan main penakut lagi. Yalah, nak takut apa? Kalau hantu aku takutlah, orang nak takut buat apa? Eh, jom ah. Kita pergi lapor kat Puan Ainun. Jom ah. Boyo. Betul ke girang apa yang kamu cakap ni? Jangan main-main. Puan, betul. Diorang ni menyamar jadi pekerja dengan pelanggan hotel kita supaya dapat takutkan pekerja dengan pelanggan yang lain-lain. Kan? Ha. Ya, Puan. Baik. Biar saya tengok. Kalau salah, awak semua siap. Dah, saya nak tunjuk buku kat sini. Cepat boleh peci semua. Hello. Hai, selamat petang. Kami daripada pihak hotel ingin mengucapkan ribuan terima kasih sebab Puan selalu menginap di hotel kami. Okay. Terima kasih. Yuhu! Kita dapat hamper dari hotel. Ini murahlah. Hey, Farid! Kau diam, aku belasang kau. Hei! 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 Hei!